pendidikan di Malaysia berkembang tapak demi tapak di bawah Kerajaan Barisan Nasional. Ranking universiti-universiti Malaysia meningkat naik saban tahun. Pendidikan untuk semua. Kerajaan menyediakan lebih banyak biasiswa dengan peruntukan sebanyak RM4.3 bilion di bawah bajet 2017. RM1.6 bilion menerusi JPA, RM2 bilion menerusi MARA, RM250 juta menerusi Kementerian Pendidikan Tinggi, RM208 juta menerusi Kementerian Kesihatan, RM194 juta menerusi Kementerian Pendidikan, RM28 juta menerusi Kementerian Sumber Manusia, RM21 juta menerusi Kementerian Belia dan Sukan. Membaiki akses pendidikan bagi komuniti kecil dan kawasan luar bandar. Semenanjung, 4,923 sekolah diselenggara. Sabah, 460 sekolah diselenggara. Serawak, 838 sekolah diselenggara. 69 sekolah menengah vokasional dinaik taraf kepada kolej vokasional. 13,923 pelatih telah dilatih menerusi kursus-kursus jangka panjang dan jangka pendek. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.